Assalamualaikum, salam sehati sejiwa. Nasional 8 edisi 24 Ogos, paparan-paparan utama untuk malam ini. Guan Eng akur guna tema sehati sejiwa. Jawatan kuasa ditubuh siasat kes selfie doktor sambut kelahiran bayi. Dan Ops Warta diaktifkan semula polis Khamis ini. Rinciannya bersama saya, Fatil Hidayat Ghazali dan Hani Muhili dalam Nasional 8. Satu jawatan kuasa siasatan di tubuh bahagian perubatan Jabatan Kesihatan Johor bagi menyiasat kes seorang doktor berselfie ketika menyambut kelahiran bayi di sebuah hospital di negeri itu. Jelas pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Johor, Dato' Ayub Rahmat, selain doktor terbabit, jawatan kuasa berkenaan akan turut menyiasat hospital terlibat. Gambar yang memaparkan doktor terbabit menunjukkan isyarat peace sambil merakam keadaan pesakit wanita yang dalam posisi bersalin menjadi viral di laman sosial sehingga mengundang kemarahan rakyat. Kecewa dengan kejadian itu, Dato' Ayub memberitahu hasil laporan penuh kes akan diperoleh selepas siasatan selesai. Jawatan kuasa berkenaan akan mencadangkan tindakan berdasarkan peraturan tata tertib penjawat awam. Sebagai seorang penjawat awam, doktor berkenaan sepatutnya memahami etika dan profesionalisme pegawai perubatan serta memelihara tata susila antara pesakit dengan doktor. Polis akan mengaktifkan semula operasi waran tangkap atau Ops Warta mulai Khamis ini ke atas individu yang masih belum membayar saman trafik. Ketua Trafik Pasukan PDRM SAC Datuk Muhammad Fuad Abdul Latif berkata 1.35 juta waran tangkap akan dikeluarkan ke atas pesalah trafik kali ini. Menurut kenyataan, hanya 240,000 waran tangkap berjaya menjejaki pesalah trafik daripada 1.59 juta waran yang dikeluarkan sejak Ops Warta dilancarkan pada Mei lalu. Orang ramai dinasihat menyemak status saman di Balai Polis Trafik Berhampiran sebelum waran tangkap dikeluarkan. SAC Datuk Muhammad Fuad juga berharap orang ramai yang mempunyai banyak saman trafik agar tidak mendiamkan diri tetapi sebaliknya tampil melunaskan saman. Polis juga akan melaksana sekatan jalan raya dan ke premis pesalah trafik bagi tujuan pengesanan dan tangkapan. Selepas dikritik banyak pihak, kerajaan DAP Pulau Pinang akhirnya akur untuk menggunakan tema sambutan Hari Kebangsaan selaras dengan Kerajaan Persekutuan iaitu Sehati Sejiwa. Ketua Menteri Lim Guan Eng akur untuk menggunakan slogan Bersih Cekap Amanah sebagai tema sambutan. Dalam sidang media di Komta, Guan Eng berkata Kerajaan Negeri akur menggugurkan tema tersebut selepas Angkatan Tentera Malaysia ATM membuat keputusan menarik diri daripada menyertai perbarisan kemerdekaan peringkat negeri kali ini. Oleh itu, apabila Angkatan Tentera Malaysia membuat keputusan menarik diri, Kerajaan Negeri terpaksa untuk buat pertimbangan semula. Kerana memang sememangnya kehadiran Angkatan Tentera amatlah penting untuk memberikan makna seperti yang saya sebut dalam kenyataan yang saya baca tadi. Kerajaan DAP Pulau Pinang dikatakan akan menggunakan slogan bersih sebagai tema sambutan sebagaimana sekeping poster di laman sosial yang tertera perkataan bersih. Namun dinafikan kerajaan negeri sambil mendakwa slogan yang akan digunakan ialah bersih cekap dan amanah. Ekoran ketegangan yang tercetus antara penduduk proses merubuhkan 66 buah rumah di kampung Mutiara Batu Feringgi ditangguhkan. Penangguhan atas faktor keselamatan dan ketenteraman awam dibuat atas nasihat polis selepas perbincangan antara pihak mahkamah, plaintif dan peguam bela diadakan. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Mio Farid Al-Atrash Wahid bagaimanapun berkata hasil pemantauan pihaknya ribuan yang hadir bukan setakat penduduk setempat tetapi juga dari luar.
Dalam pemantauan kita buat sebentar tadi, keadaan agak panas, agak tegang. Kita daripada pemerhatian kita tadi, ada lebih kurang 3,000 ke 4,000 orang lah yang berada di kampung Mutiara semasa tinjauan kita buat. So, atas sebab keselamatan dan sebab terdasar keteraman awam, kita telah menasihat pihak-pihak berkenaan supaya menangguhkan proses perubahan pada pagi ini. 66 buah rumah terbabit dihuni lebih 1,000 penduduk sejak lebih 50 tahun lalu. Oktober tahun lepas, mereka diarah mengosongkan rumah masing-masing berikutan pemilik tanah tersebut telah menjualnya bagi pembangunan projek komersial. Aduan mereka kepada kerajaan negeri juga tidak mendapat perhatian. Pertubuhan Satu Melayu P1M Kelantan meminta polis menyiasat dakwaan kononnya ada bekas pemimpin politik terbabit dalam komplot menjatuhkan kerajaan. Artikel yang dikeluarkan portal MalaysiaDailyOpinion.com turut mendakwa 7 individu lain terbabit dalam komplot yang sama. Presiden P1M Azman Muhammad Noor berkata, laporan portal tersebut menggambarkan jelas pembabitan mereka dengan niat menjatuhkan kerajaan. Kita minta pihak berkuasa siasat. Kalau tak betul portal ni, siasat portal ni. Kalau betul orang yang melakukan ni, siasat individu-individu yang nama tersebut dalam portal ni. Beliau bersama penasihat P1M Datuk Saidi Mat Noor yang membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Baru menegaskan siasatan polis perlu untuk mengetahui sama ada komplot berkenaan benar-benar wujud atau sebaliknya. Jadi saya mintalah pihak berkuasa menyiasat sepenuhnya dalam kes ini yang saya ingat bertubi-tubi. Isu-isu sepertinya yang fitnah datang yang tuduh PM kita. Jadi yang baratlah pihak berkuasa bersiasat dengan segera. Keretakan bangunan Sekolah Kebangsaan Taman Sungai Besi Indah mendapat perhatian Perdana Menteri. Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini melakukan lawatan mengejut ke bangunan penempatan sementara sekolah berkenaan yang terletak di Seri Kembangan, Selangor. Penempatan sementara sekolah tersebut terletak di kawasan Kilang dan baru sahaja beroperasi sejak 4 bulan lalu. Ketibaan Perdana Menteri kira-kira pukul 1.30 tengah hari disambut guru, kaki tangan dan pelajar sekolah selain wakil dari Kementerian Pendidikan. Datuk Seri Najib turut meluangkan masa kira-kira 15 minit melawat dan meninjau kawasan sekolah. Keadaan sebenar dilihat sendiri beliau untuk perhatian dan tindakan. Pemuda UMNO membuat ketetapan segala isu besar yang dihadapi kerajaan dan parti perlu segera diselesaikan sepenuhnya. Jelas ketua pergerakan itu, Khairi Jamaluddin, pemuda akan mengadakan pertemuan dengan pucuk pimpinan parti bagi menyuarakan beberapa isu termasuk rintihan dan keluhan pemuda akar umbi. Isu utama yang akan dibawa tanpa sebarang tapisan meliputi siasatan terhadap 1MDB dan isu derma politik yang banyak mempengaruhi persepsi rakyat. Isu-isu seperti mana yang kita semua tahu adalah isu yang berkenaan dengan derma politik, isu yang berkenaan dengan persepsi rakyat, isu yang berkenaan dengan siasatan berhubung dengan derma dana politik, berhubung dengan 1MDB dan sebagainya. Ini semua isu yang bukan hanya dibincang di peringkat pemuda tetapi dibincang di kalangan rakyat, terutama di kalangan pengundi muda, anak muda Malaysia. Pertemuan dijangka diadakan selepas selesai kesemua persidangan di peringkat bahagian serta mesyuarat Majlis Tertinggi UMNO 9 September ini. Khairi menjelaskannya di PWTC selepas mempengerusikan mesyuarat pergerakan pemuda UMNO. Rakan-rakan dialog ASEAN beri reaksi positif dalam usaha memperkukuh hubungan ke arah komuniti ekonomi ASEAN. Dan Malaysia berharap rundingan kerjasama ekonomi komprehensif serantau akan dimuktamadkan pertengahan tahun depan. Untuk laporan lanjut, kita bersama Hazel Desmond sempena mesyuarat Menteri-Menteri ASEAN AEM ke-47 yang berlangsung di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Hazel, teruskan. Terima kasih Hanim, terima kasih Fatil. Rakan-rakan dialog ASEAN menzahirkan komitmen berterusan mereka untuk meningkatkan hubungan pelaburan dan perdagangan dengan perkumpulan ASEAN dalam mesyuarat AEM ke-47 dan mesyuarat-mesyuarat berkaitan hari ini. Hari ketiga AEM juga menyaksikan mesyuarat dua hala, sesi pleno dan juga forum yang bertujuan untuk menjalin hubungan ekonomi lebih erat.
Antara yang menjadi tumpuan utama hari ini ialah Forum Pelaburan Asia Timur pertama yang dianjurkan oleh Majlis Perniagaan Asia Timur EABC dan Majlis China untuk promosi perdagangan antarabangsa CCPIT. Ketua-ketua perniagaan dari ASEAN, China, Jepun dan Korea menghadiri forum itu yang bertujuan untuk memaklumkan perkembangan terkini industri mengenai pelbagai peluang perniagaan di rantau ini. Sesi pertama forum itu menyaksikan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Setiausaha Perdagangan Filipina Gregory Domingo bertukar-tukar pandangan mengenai inisiatif bagi meliberalisasikan lagi rejim tersebut. Sementara itu, Menteri-Menteri Ekonomi Mekong Jepun ke-7 turut mengadakan pertemuan mereka sempena AEM kali ini dengan merumuskan persediaan untuk pembangunan dataran Mekong bermula tahun hadapan. Mesyuarat yang dipengerusikan bersama antara Kemboja dan Jepun itu juga menyaksikan kesediaan Tokyo memperuntukkan 750 bilion yen untuk menjayakan projek infrastruktur yang juga akan melibatkan Thailand, Laos, Vietnam dan Myanmar. Turut diadakan hari ini mesyuarat menteri-menteri negara menyertai Perkongsian Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP ketiga. RCEP yang dilancarkan pada 2013 melibatkan penyertaan ASEAN dan rakan perjanjian perdagangan bebas FTA dari Australia, China, India, Jepun, Korea Selatan dan New Zealand. Ia berfungsi menyelaras dagangan dan liberalisasi pelaburan serta langkah-langkah bagi memudahkan FTA dua hala yang berbeza. Malaysia yakin rundingan kerjasama ekonomi komprehensif serantau RCEP yang melibatkan 16 buah negara dapat dimuktamadkan menjelang pertengahan 2016. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad, RCEP akan memansuhkan 65% tarif apabila dikuatkuasakan kelak. That's the initial offers, 65% for all 16, and the final lending place will be 80% initial offers. Sorry. Initial offers. 85. Right, but in 8 years, in 10 years, duration. Yeah, but entry into force 65%. In 10 years, 10 years, 8 years. 10 years. 10 years will be 80%. Yeah. Zero tariffs. Tariffs go down to zero. Yeah. 80% of tariff lines. Yeah. 80%. Antara isu yang perlu diselesaikan sebelum RCEP dimuktamadkan melibatkan e-perniagaan, persaingan serta kerjasama teknikal ekonomi. Ujar Datuk Seri Mustafa, laporan perkembangan rundingan tersebut akan dibentang kepada pemimpin-pemimpin ASEAN pada sidang kemuncak ASEAN ke-27 November ini. Rundingan RCEP dimulakan pada Mei 2013 di Brunei melibatkan kesemua negara anggota ASEAN dan 6 negara lain iaitu Australia, China, India, Jepun, Korea Selatan dan New Zealand. Dalam satu lagi sidang media sebelum itu, Datuk Seri Mustafa Muhammad berkata komuniti perniagaan dari Asia Timur memberi reaksi positif terhadap prospek pasaran ASEAN. Syarikat-syarikat perniagaan katanya mengikut rapat perkembangan AEC dan gembira dengan tahap kemajuan yang telah dicapai. Syarikat-syarikat di luar ASEAN mempunyai tanggapan yang positif terhadap ASEAN. Dan ini jelas daripada pertemuan kita dengan mereka, ya. Walaupun kita ada isu-isu masalah, tetapi jelas bagi saya bahawa syarikat-syarikat daripada East Asia, China, Jepun, Korea dan Amerika semuanya mempunyai persepsi yang positif dalam Malaysia dan juga ASEAN. Mereka melihat ASEAN punya masa depan yang cerah. Maka kita yakin bahawa pelaburan daripada negara-negara ini akan terus bertambah. Sementara itu, bagi Menteri Perdagangan Australia, Andrew Robb, beliau berkata ASEAN dan negara terlibat boleh mengekalkan prestasinya sebagai antara kawasan pertumbuhan paling kukuh di dunia. The meeting clearly understood that and there was a determination to continue with all of the various trade agreements so that we can maintain this growth and prosperity. Rob menjelaskan perkara tersebut selepas menghadiri mesyuarat ekonomi sidang kemuncak Asia Timur. Dalam pada itu, Datuk Seri Mustafa berkata Malaysia tidak bimbang akan kesan pilihan raya Presiden Amerika Syarikat kepada proses rundingan Perjanjian Perkongsian Trans-Pacific TPPA. Apa yang penting bagi Malaysia adalah meyakinkan rakyat tentang manfaat TPPA kepada negara.
Beliau berkata masih belum ada petunjuk jelas mengenai penyelesaian kepada cabaran-cabaran domestik dalam rundingan TPPA. The bigger concern for us is the challenges we're facing. Yeah? We are quite oblivious to those kind of issues. Of bigger concern to us will be the challenges we're facing in convincing our people on the value of having a TPP. That's a bigger challenge for us. Datuk Seri Mustafa bercakap pada sidang media selepas mengadakan pertemuan bilateral dengan Wakil Perdagangan Amerika Syarikat Michael Froman di luar mesyuarat AM ke-47. Terdahulu dalam mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN bersama Wakil Perdagangan dan Majlis Perniagaan Amerika Syarikat, tiga laporan telah dibentangkan. Ia melibatkan cadangan integrasi ekonomi dan inisiatif beberapa buah syarikat Amerika Syarikat untuk membantu PKS ASEAN dalam teknologi maklumat. Turut dibentangkan tim jawatan prospek ekonomi dan peluang-peluang perniagaan di Kemboja dan Myanmar oleh syarikat-syarikat negara berkenaan. Perkembangan pasaran global terus memberi tekanan bukan sahaja kepada nilai ringgit, malah mata wang negara-negara ASEAN dan negara-negara membangun yang lain. Menurut pakar ekonomi Institut Penyelidikan Ekonomi ASEAN dan Asia Timur, Dr. Lee Yan Ing, antara faktor yang menguasai sentimen pelabur ketika ini adalah kebimbangan mengenai pertumbuhan yang perlahan di China. Selain itu, langkah China dan Jepun yang secara sukarela melaksanakan penurunan nilai mata wang masing-masing turut menjadi faktor penyumbang kepada naik turun mendadak pertukaran mata wang. For the last 20 years, for the last two decades, most of Southeast Asia's currency have been strongly correlated with Japanese yen. So Japanese have already adopted the voluntary depreciated Japanese yen in order to boost their exports. Beliau ditemui selepas menjadi speaker sesi pleno Forum Pelaburan Asia Timur bertajuk Impak Rundingan Kerjasama Ekonomi Komprehensif Serantau RCEP kepada Pelaburan Asia Timur. RCEP katanya hanya akan menjadi platform yang baik jika kerajaan negara-negara ASEAN mampu mengetengahkan manfaat perkongsian itu kepada perniagaan masing-masing, khususnya melibatkan tarif. RCEP merupakan perjanjian perdagangan bebas FTA membabitkan negara anggota ASEAN dan enam negara rakan dagangnya, iaitu China, India, Jepun, Korea Selatan, New Zealand dan Australia. Syarikat tempatan perlu bijak memanfaatkan peluang yang wujud daripada kelemahan mata wang dengan meningkatkan aktiviti ekspor mereka. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia Matrade, Dato' Zulkifli Mahmud, menyarankan usahawan tempatan menembusi pasaran baharu seperti Afrika, Asia Timur dan Selatan yang ternyata menawarkan potensi besar bagi sektor ekspor. Nah, PKS seharusnya mengambil peluang ini untuk melihat semula strategi pemasaran mereka supaya mereka terus dapat mengeksport dengan lebih kompetitif lagi dan juga untuk melihat pasaran-pasaran baru yang mereka boleh ceburi. Tambah Datuk Zulkifli, Matrade akan memperhebatkan usahanya menerusi penganjuran lebih banyak mesyuarat antara pembeli antarabangsa dan syarikat tempatan dengan memanfaatkan rangkaian kerjasama pelbagai syarikat yang turut beroperasi di peringkat serantau. Selain itu, badan itu juga akan bekerjasama dengan bank-bank komersial tempatan untuk memberi penerangan kepada PKS khususnya dalam mengurangkan risiko pinjaman apabila berlaku penyusutan nilai ringgit. Baik, laporan itu mengakhiri perkembangan hari ketiga mesyuarat AM ke-47 dan mesyuarat-mesyuarat berkaitan. Ikuti laporan lanjut dan laporan berkaitan dalam Berita Dunia jam 10. Dan ketika ini sedang berlangsung majlis makan malam AM yang dihoskan Datuk Seri Mustafa Muhammad selaku tuan rumah. Antara yang hadir pastinya para Menteri Ekonomi ASEAN, isteri masing-masing, Setiausaha Agung ASEAN dan pegawai-pegawai kanan ASEAN. Untuk itu, saya kembalikan dulu kepada Fatil dan Hanim di Studio 3 Angkasa Puri. Ya, Hazel Desmond di KLCC. Terima kasih. Jaminan Perdana Menteri yang Malaysia tidak akan mengenakan kawalan modal atau menambat ringgit disambut baik Persatuan Pasaran Keuangan Malaysia FMAM. Komitmen itu diyakini membantu memastikan pasaran terus kekal kukuh dan berfungsi dengan baik, menghapuskan kemungkinan kawalan modal amat berguna terutama kepada pelabur asing dalam usaha membuktikan komitmen berterusan Malaysia
kepada modal terbuka dan akaun semasa. Dalam satu kenyataan, FMAM memaklumkan dasar mesra pasaran sememangnya dialukan pasaran kewangan yang mengalami turun naik meski asas ekonomi masih kukuh. FMAM ialah badan profesional yang menyokong pembangunan pasaran modal dengan ahli-ahlinya termasuk semua bank berlesen milik tempatan dan asing. Bank negara juga memberi jaminan yang sama mengenai kawalan modal dan ringgit. Usaha Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri yang akan menjalankan kajian ke atas pergerakan nilai ringgit disambut baik Kerajaan Negeri Johor. Menurut Menteri Besarnya Datuk Muhammad Khalid Nordin, ia mampu memastikan pelaburan syarikat tempatan tidak terjejas ekoran kejatuhan ringgit. There is no problem by foreign investor because their currency getting stronger. But we also need to encourage local investment, domestic investment. So bagaimana nak bantu untuk tentukan kos tidak menghalang mereka untuk melabur. Because melabur ni maknanya to upgrade, untuk meningkatkan lagi teknologi apa semua. Kalau dia tak buat itu, kita akan kalah dalam persaingan. Beliau menyatakannya selepas merasmikan Lote Ube, iaitu kilang getah sintetik pertama di Malaysia di Taman Perindustrian Tanjung Langsat Pasir Gudang. Dalam sidang media yang sama, Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, Dato' Azman Mahmud pula berpandangan kejatuhan mata wang sesuatu yang di luar kawalan semua pihak. Jadi kita tak perlulah spekulasi ringgit terlalu banyak ya, because dari segi long term private capital it is very attractive lah Malaysia ni. Not because of the ringgit, but because the infrastructure, because of the talent development, because of the level of education, because of the banking system which is of international standard, because of rules and regulation of apa tu. Kita punya based on British legal system. Turut hadir pengerusi kumpulan Lotte, Shin Dong Bin dan pengerusi Ube Industries Limited, Michio Takeshita. Persepsi umum biasanya menganggarkan kos pembinaan dan harga hartanah yang tinggi merupakan penyumbang kepada kenaikan harga rumah. Namun laporan terkini Institut Penyelidikan Khazanah KRI mendapati kenaikan harga rumah yang sebenarnya menjadi faktor peningkatan harga hartanah. Keadaan tersebut menyebabkan pemaju bersedia membeli hartanah pada harga tinggi berdasarkan pasaran harga rumah semasa. Berikutan itu, pengarah penyelidikan program bandar KRI, Dr. Suraya Ismail mencadangkan perubahan polisi perumahan bagi memperbaiki tahap mampu milik yang dilabel sebagai sangat tidak mampu dimiliki. Ini kerana menurut piawaian antarabangsa, purata harga rumah di Malaysia adalah lebih 4 kali ganda pendapatan isi rumah. Antara cadangan yang diusul termasuk membentuk sistem perolehan perumahan mampu milik yang menyatukan pihak-pihak terlibat dalam rantaian industri bagi menambah baik kos dan kualiti projek. Tekanan yang menyumbang kepada peningkatan harga rumah termasuk tempoh 5 tahun untuk perolehan rumah baharu serta merancang bekalan rumah yang stabil pada harga yang berpatutan perlu dijalankan. How long will it take? Just do one pilot project and show to everybody we can do this. Pour some money in it, pour some money in R&D. Very important. Invest in the training of people. Make sure the foreign workers or local workers can execute the technology of IBS. Do that in one project and after that the cycle, the duration will be lower. Beliau membentangkan laporan terbaru berjudul Membuat Perumahan Mampu Milik di Ibu Negara. Laporan yang dibentangkan KRI itu merupakan penerbitan kedua selepas November tahun lepas. Plot tanah komersial seluas 4.3 hektar di Bandar Kuala Terengganu bakal menjadi pusat pentadbiran dan perdagangan strategik dalam masa terdekat. Ia bakal dibangunkan melalui kerjasama Pelaburan Hartanah Berhad PHB dan anak syarikat Yayasan Amanah Hartanah Bumi Putra YAHB melalui perjanjian jual beli dengan Kerajaan Negeri Terengganu dan Lembaga Tabung Amanah Warisan Negeri Terengganu.
Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif optimis ia bakal mencapai objektif menjadikan Terengganu sebagai hub ekonomi baharu di Pantai Timur, lengkap dengan perancangan pintar dan tersusun, infrastruktur dan pembangunan berkesan serta tempat-tempat tarikan pelancong. Bermula dengan pembinaan jambatan angkat dan lebuh raya Pantai Timur 2 melalui projek Majlis Pembangunan Ekonomi Pantai Kawasan Timur, ia akan terus memperbaiki sistem perhubungan dalam dan luar Terengganu. Jadi CRDC juga sedang sekarang ini dalam perancangan untuk membangunkan kawasan yang South Breakwater dengan North Breakwater. Jadi dalam pelaburan ini apabila dah dilaksanakan dan kita juga mengambil peluang di situ untuk juga Kerajaan Negeri Terengganu melaksanakan juga pembangunan di kawasan Kuala Terengganu. Sebab itulah kita telah membuka peluang investor-investor untuk datang ke Negeri Terengganu untuk buat pembangunan terutamanya Kuala Terengganu tadi. PHB dijangka melabur tidak kurang RM500 juta untuk membangunkan projek di kawasan tersebut. Buat masa ini, Kerajaan Negeri sedang membangunkan beberapa projek termasuk pembinaan apartmen yang bernilai RM100 juta dan pembinaan pasar malam kekal dengan kos RM13 juta. Beliau menyatakannya selepas menandatangani perjanjian antara Kerajaan Negeri dan PHB di Ibu Negara. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini mengumumkan penubuhan Majlis Penasihat dan Perundingan Wanita MPPW. MPPW akan menjadi platform bagi mengintegrasikan perspektif wanita dalam pelbagai aspek. Ia akan memainkan peranan sebagai sebuah badan pemikir, pemantau dan penilai kepada kecekapan dan keberkesanan pelaksanaan dasar serta program kerajaan. Majlis ini akan bergerak untuk memastikan agenda pemerkasaan wanita selaras dengan hala tuju negara dan dapat memberi khidmat nasihat kepada kerajaan juga untuk kita melakukan penambahbaikan kepada dasar-dasar kita untuk terus menaikkan martabat wanita lagi. Datuk Seri Najib berucap pada sambutan Hari Wanita Kebangsaan 2015 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya. MPPW dianggotai 18 ahli daripada pelbagai latar belakang akademik dan juga bidang. Ia dipengerusi Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim dan Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Sabariah Hassan sebagai timbalan pengerusi. Pengedaran Jalur Gemilang membantu menyemarakkan lagi sambutan Bulan Kebangsaan. Bertindak proaktif, UMNO bahagian Kuala Krau, Pahang mengedarkan kira-kira 5,000 Jalur Gemilang kepada penduduk setempat. Majlis penyerahan disempurnakan Ketua UMNO bahagian Datuk Ismail Muhammad Said. UMNO bahagian itu juga bertindak mengibarkan Jalur Gemilang sepanjang 30 km dari Jalan Desa Murni ke Kampung Gong Halt. Kita telah membuat agihan Jalur Gemilang ni bermula pada 16 Ogos dan kita minta semua orang ramai di kawasan Parlimen Kuala Krau mengibarkan bendera Jalur Gemilang di kediaman masing-masing dan hari ini untuk membantu menokoh tambah bendera yang telah dibeli oleh orang ramai, saya telah mengedarkan 3,000 bendera besar dan 2,000 bendera kenderaan. Jadi acara hari ini kita serahkan kepada ketua-ketua kampung, ketua-ketua masyarakat, ketua kaum. Selain mengedarkan Jalur Gemilang, pelbagai program turut dirancang untuk diadakan di daerah tersebut bagi menyemarakkan semangat patriotisme. Semangat meraikan Bulan Kebangsaan bukan sahaja meriah dalam kalangan belia, malah segenap lapisan masyarakat. Begitu juga dengan golongan imam masjid yang sama sekali tidak dipinggirkan dalam mensyukuri nikmat kemerdekaan. Di Langkawi, ratusan Jalur Gemilang disampaikan adun air hangat Datuk Muhammad Rawi Abdul Hamid merangkap Exco Kerajaan Negeri Kedah kepada 28 orang imam masjid di seluruh Langkawi. Beliau turut menyeru penduduk Langkawi agar mengibarkan Jalur Gemilang di rumah dan premis mereka sebagai sumbangan kepada negara dalam meningkatkan perpaduan masyarakat.
Kerana semangat cintakan negara, M. Kandapan sanggup berhabis wang sehingga RM20,000 hanya untuk memasang jalur gemilang dan bendera-bendera negeri di sekeliling rumahnya. Usahanya itu merupakan kesinambungan kepada idea memasang bendera pada kenderaannya sejak 12 tahun lalu. Sebanyak 3,000 bendera pelbagai saiz digantung di dalam serta luar rumahnya selain menghasilkan kolam di ruang parkir kereta. Macam mana kita buat Hari Merdeka kita, kita tahun-tahun kita buat. Ni tahun kita buatkan dalam rumah kita. Kita buat kolom yang hari kemah, satu hati, satu jiwa. Itu pasal kita nak rakyat semua satu hati dengan satu jiwa. Mencipta replika keris gergasi setinggi 20 meter merupakan cara tersendiri bagi 872 warga Sekolah Kebangsaan Ketereh memeriahkan sambutan ke-58 tahun kemerdekaan negara. Replika yang dibina daripada butang buluh dibaluti 58 bendera Malaysia itu mengambil masa 2 minggu untuk disiapkan. Pengetua sekolah Cik Hasin Isa berkata, buat masa ini replika keris itu didirikan condong 45 darjah di padang sekolah. Setelah siap sepenuhnya, ia akan didirikan secara menegak sempena sambutan kemerdekaan 31 Ogos ini. Tambahnya, keris dipilih sebagai simbol senjata tradisional kebanggaan orang Melayu untuk mempertahan diri dan kedaulatan tanah air. Replika ini kami pilih berbentuk keris. Okay. Ini dipersetujui ataupun diambil daripada kata sepakat tadi, sehati sejiwa. Sehati sejiwa warga kami memilih replika keris untuk kami tonjolkan pada tahun ini kerana keris ini adalah merupakan senjata tradisional, senjata kebanggaan bangsa kita, bangsa Melayu suatu masa dahulu. Keris inilah, keris inilah yang menjadi senjata untuk kita mempertahankan diri. Ya, tersohornya pembinaan replika itu hasil kerjasama murid-murid Persatuan Ibu Bapa Guru, Ahli Kelab Rukun Tetangga dan Skim Rondaan Sukarela Ketereh. Rasa gitu aja panggil lah. So gembira juga bak, dapat buat ke sekolah ni. Bila lagi yang buat tu? Tahun ni dah tarpe kolai pulak ni lah boleh buat lagi ni. Usaha itu juga bertujuan membangkitkan semangat cintakan negara dalam kalangan warga dan murid Sekolah Kebangsaan Ketereh selaras tema Sehati Sejiwa. 7 maktab merangkumi 6 maktab bagi jemaah muasasah dan 1 maktab untuk jemaah dari pakej swasta bakal digunakan bagi penginapan jemaah haji Malaysia di Mekah tahun ini. Syahril Sarapudin yang membuat liputan dari Mekah memaklumkan setiap maktab lengkap dengan pelbagai kemudahan dan perkhidmatan bagi memudahkan aktiviti harian 22,230 jemaah haji. Bagi yang pernah menunaikan haji, maktab bernombor 83, 86, 88, 89, 90 dan 91 pasti sinonim dengan mereka. Setiap maktab di Mekah boleh menempatkan seramai 3,180 hingga 3,236 jemaah. Secara lebih terperinci, 7 maktab tersebut dipecahkan kepada 9 bangunan penginapan. Dan posisi bangunan tersebut dibahagikan pula kepada 3 zon utama. Zon A, dikenali sebagai Shu'aib Amir, mempunyai 3 bangunan penginapan. Zon B pula dikenali sebagai Hafair, mempunyai 2 bangunan. Manakala zon C, dikenali sebagai Misfalah, mempunyai 4 bangunan penginapan. Setibanya jemaah haji di maktab nanti, mereka akan dibekalkan dengan tali pengenalan haji khas untuk memudahkan pergerakan jemaah mengerjakan umrah secara berkumpulan. InsyaAllah jemaah haji ini akan mula mengerjakan umrah yang pertama dijangka pada jam 9 malam dan bakal-bakal jemaah haji ini akan disarungkan dengan lanyard ni, ya, supaya kita mudah kenal pasti jemaah haji ini kalau tersasar daripada Masjid Haram. Maknanya ini sebagai satu tanda lah kepada jemaah-jemaah haji.
Bagi memastikan jemaah tidak sesat ketika berada di Masjidil Haram, Tabung Haji turut menyediakan khidmat pasukan peronda masjid. Di Masjid Haram ni kita ada, selain daripada petugas matap yang mengendalikan bakal-bakal jemaah haji ini, mereka juga akan dibantu oleh petugas-petugas muasasah yang akan mendorong ataupun memandu mereka ke Masjid Haram. Dan kita juga ada petugas-petugas untuk pasukan peronda untuk memastikan bakal-bakal jemaah haji ini tidak sesasar daripada masjid dan mereka boleh balik semula ke bangunan Abras Al-Jadariah ini. Pelbagai kemudahan di semua maktab kini sudah siap sedia sepenuhnya memberi perkhidmatan terbaik kepada jemaah selari dengan tema tabung haji bersama Santuni Duyufur Rahman. Baik, kaunter sudah dibuka, petugas sudah bersiap sedia, cuma kerusinya masih lagi kosong kerana saya pasti tak kala tibanya jemaah ke maktab penginapan masing-masing. Maka kesibukan untuk semua kaunter ini akan bermula dan bermulalah juga episod operasi haji pada tahun ini. Di sini ada farmasi, ada kaunter kewangan, ada kaunter khidmat pelanggan dan juga pelbagai jenis kemudahan disediakan khusus untuk jemaah haji Malaysia kerana mereka akan berada di Tanah Suci hampir ataupun lebih sebulan lamanya. Syarif Israfuddin dan juru kamera Zamzi Osman dari Mekah Al-Mukarramah melaporkan. Susulan jawapan Menteri Besar Selangor Muhammad Azmin Ali mengenai isu penubuhan Darul Ehsan Investment Group DEIG. Jawapan yang diberi dikatakan masih gagal untuk menjawab isu sebenar mengenai kewajaran penubuhannya sekaligus tidak mampu memuaskan hati rakyat Selangor. Setiausaha Aduan Barisan Nasional Selangor, Budiman Muhammad Zohdi menjelaskan, jawapan Azmin lebih banyak menjurus kepada peranan kerajaan negeri dan tidak sama sekali menjawab keperluan serta kepentingan penubuhan syarikat DEIG berbanding Menteri Besar Incorporated MBI yang sedia ada. Katanya, antara penjelasan Azmin yang sukar untuk diterima adalah berhubung penubuhan DEIG yang dikatakan untuk menguruskan 12 anak syarikat MBI bagi mengelak pertindihan. Kiranya alasan pihak kerajaan negeri mahu mengelakkan pertindihan, sepatutnya pertindihan itu boleh ditangani melalui penyusunan semula anak-anak syarikat ini dan bukannya mewujudkan DIG yang berperanan sebagai perantara semata-mata. Budiman menyatakannya dalam sidang media di bangunan UMNO Selangor. Cadangan penangguhan syarat wajib lulus mata pelajaran bahasa Inggeris bagi sijil pelajaran Malaysia SPM masih di peringkat perbincangan. Berikutan terdapat beberapa kekangan syarat tersebut kini perlu dikaji semula. Menurut Timbalan Menteri Pendidikan 1P Kamala Nathan, keputusan akhir mengenai penangguhan syarat wajib lulus mata pelajaran bahasa Inggeris itu akan dimaklumkan lembaga peperiksaan selepas kajian terperinci dilakukan. Saya kena bincang dengan semua LP dan juga stakeholders, lepas tu saya akan maklumkan. Saya harap secepat mungkin. Kalau tanya saya, kalau tak 2016, at least 2017. Tapi saya... Minggu lalu, Kementerian Pendidikan menerusi lembaga peperiksaan menangguhkan syarat tersebut yang sepatutnya berkuat kuasa mulai tahun depan hasil cadangan yang dibuat 2 tahun lalu. Ia selepas mengambil kira aspek persediaan guru dan pelajar terutama di luar bandar. Terdahulu, Kamala Nathan menutup Karnival Perpaduan Bahasa Inggeris di UTM Skudai Johor. Pelajar berusia 15 dan 17 tahun antara 81 penagih dadah yang ditahan dalam op sarang di sekitar Pokok Sena, Kedah. Mereka sanggup menipu dan menggunakan wang saku untuk kepuasan diri. Gadis berkenaan mengakui terpaksa membelanjakan RM7 hingga RM10 sehari untuk membeli dadah. Beliau yang sudah tidak bersekolah mula menagih sejak berusia 12 tahun.
kadang-kadang tu minta duit kat mak. Minta duit kat mak? Kadang-kadang... Minta duit kat mak, beritahu nak beli apa? Minta mak lah. Terpaksa bohong atau beli nasi. Nak beli nasi? Tapi tak beli nasi. Lepas tu lapar makan apa? Kalau lapar makan apa? Duit dah habis beli dadah? Makan dulu apa yang ada di rumah. Dalam pada itu, seorang pelajar sekolah menengah di Pendang, Kedah berkata, bermula ajakan rakan-rakan menyebabkan beliau terjerumus menagih dadah. Isak, isak urku. Sebenarnya apa yang mendorong adik itu dapat tiga isak dadah ni? Tak ada. Tak ada masalah. Tak ada. Saja-saja, isak. Operasi dua hari di enam lokasi sekitar daerah Pokok Sena turut menahan 78 lelaki dan 3 wanita. Menurut Timbalan Komander Pasukan Khas Taktikal dan Perisikan Narkotik Sting Bukit Aman, Dato' Abdul Jalil Hassan, 9.66 gram heroin, 2.27 gram syabu, ganja, daun ketum dan 2 liter air ketum serta peralatan menghisap dadah turut dirampas. Penagih-penagih ini akan cuba untuk mencari pot-pot baru atau pihak-pihak bekalan. Pihak-pihak bekalan yang cuba untuk mewujudkan pot-pot baru bagi memasarkan bekalan-bekalan mereka, dan dengan hasilnya kerjasama daripada penduduk kampung dan orang ramai, kita yakin pot-pot baru tidak akan mudah untuk diwujudkan. Kesemua yang ditahan dibawa ke lokap Balai Polis Pokok Sena untuk ujian air kencing. Kejohanan golf terbuka Malaysia berdepan masa depan tidak menentu selepas Maybank menarik diri daripada menjadi penaja utama bermula tahun depan. Memasuki edisi ke-55 tahun depan, Persatuan Golf Malaysia MGA masih lagi buntu untuk mencari penaja baharu dan venue kejohanan yang dijangka bakal dilangsungkan di luar Lembah Kelang. Presiden MGA Tan Sri Anwar Mohamad Noor mengesahkan perkara tersebut selepas menerima surat rasmi dari Maybank 9 Julai lalu. Jelas Tan Sri Anwar, antara punca utama Maybank menarik diri ialah akibat gagal mencapai kata sepakat mengenai pemilihan promotor kejohanan. MGA memilih World Sport Group WSG sebagai promotor baru menggantikan Global One. Tan Sri Anwar menegaskan pemilihan tarikh kejohanan juga memainkan peranan penting mengapa Maybank menarik diri. Maybank's conditions are one, it must be played in February with the European Tour. Two, venue, host venue, will be the Royal Selangor Golf Club. Our dilemma is that we have, through the tender exercise, we have appointed and signed with the promoter, which is WSG. Ketiadaan penaja utama seperti Maybank jelas satu masalah baru buat MGA, sekaligus terpaksa memikirkan alternatif lain. Satu lagi masalah besar buat MGA ialah pemilihan venue yang mungkin terpaksa diadakan di luar Kuala Lumpur. We wish or we desire to continue the Malaysian Open. And that I think is very strong. Come what may, we opt to, because it's national interest. I've always emphasized that the Malaysian Open is a national interest thing. We like to work with our stakeholders and ensure that Malaysian Open will be here to stay. Maybank muncul selaku penaja utama terbuka Malaysia sejak 2006 sehingga 2015. Charlie Wee dari Korea Selatan dinobatkan selaku juara selepas menewaskan Tong Chai Jaidi dari Thailand pada tahun pertama penajaan Maybank. Ini pula isu mengenai kecerahan lampu limpah Stadium Tuanku Syed Putra yang tidak memenuhi spesifikasi yang ditetapkan FAM bakal diselesaikan segera. Jaminan tersebut diberikan sendiri pengerusi Jawatankuasa Belia dan Sukan Negeri Perlis, Abdul Jamil San. Pihaknya telah mengadakan perbincangan mengenai masalah tersebut bersama Jabatan Kerja Raya JKR dan kini dalam peringkat pelaksanaan. Menurutnya, kerajaan negeri bukan bersikap lepas tangan, sebaliknya sentiasa mencari jalan bagi menyelesaikan permasalahan yang timbul.
RM1 juta diperlukan bagi menyelenggara semula dan menambah lampu limpah stadium berkenaan mengikut spesifikasi yang dikehendaki FAM. Kerajaan negeri mengambil kira rungutan rakyat terutama penyokong Tegar Singa Utara yang mahukan perlawanan melibatkan pasukan itu diadakan pada belah malam selepas Perlis layak ke Liga Perdana musim depan. Kita dah bincang dah dengan JKR dan kita pakai pelaksanaan. Dan memanglah bila kita bincang melibatkan kos, insyaAllah lah saya rasa dengan permohonan yang kita minta di pihak kerajaan itu mungkin dapat kita sediakan, dapat kita adakan lampu limpah yang mengikut speknya pada untuk apa ni Liga Perdana ke depan. Beliau bercakap demikian selepas ditemui pemberita RTM di pejabatnya di Kanga Perlis. Mengulas mengenai prestasi skuad Singa Utara, beliau yakin dengan pemain dan pengurusan sekarang mampu untuk mengangkat kembali zaman kegemilangan Perlis. Pasukan Perlis atau dikenali juga sebagai Singa Utara pernah muncul juara Piala Malaysia pada tahun 2004 dan 2006. Stadium Hang Jebat di Melaka pula dipilih sebagai venue perlawanan akhir merebut Piala Liga FAM 2015 antara juara kumpulan A Perlis dan juara kumpulan B Melaka United. Keputusan itu diputuskan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM selepas mesyuarat jawatankuasa pertandingan tempatan JKPT di Wisma FAM, Kelana Jaya. Kejayaan Perlis dan Melaka United menjuarai kumpulan masing-masing menyaksikan mereka layak beraksi dalam saingan Liga Perdana 2016, manakala Kuala Lumpur dan SPA Putrajaya FC yang menduduki tangga ke-11 dan 12 Liga Perdana 2015 tersingkir ke saingan Liga FAM. Perlis muncul juara kumpulan A setelah mengalahkan pencabar terdekat Real Mulia FC 2-0 di Stadium Tuanku Syed Putra Kangar pada 16 Ogos lepas. Melaka United pula muncul juara kumpulan B menerusi perbezaan jaringan ke atas pencabar terdekat MISC MIFA walaupun kedua-dua pasukan berkongsi 36 mata selepas 16 perlawanan. Saingan Liga Malaysia 2015 bakal melabuhkan tirai menerusi kempen Piala Malaysia bermula bulan depan yang melibatkan 10 pasukan Liga Super, 4 pasukan teratas Liga Perdana dan 2 pemenang perlawanan kalah mati yang berlangsung esok. Perlawanan kalah mati itu membabitkan pertemuan NS Matrix dengan ATM di Stadium Majlis Perbandaran Selayang, manakala perlawanan Sime Darby FC dengan Johor Darul Takzim 2 berlangsung di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi Seremban. Pasukan tercorot Liga Super Sime Darby FC mahu memastikan slot ke Piala Malaysia mampu dicapai. Jurulatihnya Ismail Zakaria tetap mengharapkan anak-anak buahnya berjuang habis-habisan bagi melakar kemenangan ke atas JDT 2 malam esok. Walaupun mengakui kecewa tersingkir daripada saingan Liga Super berbanding pencapaian 2014 di kedudukan kelima, namun Ismail berharap agar anak-anak buahnya terus fokus dalam memastikan kekecewaan itu dapat diubati. Dan tentulah kita nak usaha dapat satu slot untuk Piala Malaysia kerana saya penting. Satu penting pada saya, skuang kita orang terubat luka berada dalam Liga Piala Malaysia. Pertama, yang keduanya untuk saya lihat tim-tim untuk pasukan untuk 2016. Mana saya dengar pemain muda beraksi dalam Piala Malaysia dan juga pada sama dapat cip pemain luar untuk kita panggil mereka juga kita mungkin insyaAllah. Menamatkan saingan di tangga tercorot Liga musim ini dengan hanya 1 kemenangan, 7 seri dan mengumpul 10 mata, ia bukan bermakna perjuangan pasukan berstatus kelab itu sudah berakhir. Sambil itu, beliau turut menjelaskan bahawa semangat pemain secara keseluruhannya masih berada di tahap terbaik. Manakala menyentuh mengenai JDT2, jurulatih berusia 53 tahun itu tidak mahu memandang rendah keupayaan lawan. Ismail ditemui di Shah Alam ketika sesi latihan pasukan. Aksi Sime Darby menentang JDT2 berlangsung esok malam di Stadium Paroi Negeri Sembilan. Satu lagi aksi playoff melibatkan Angkatan Tentera Malaysia ATM menentang Negeri Sembilan. Yang pasti, aksi Liga Super melabuhkan tirainya dengan satu lagi episod kejayaan buat skuad penuh bintang Johor Darul Takzim JDT. Kejuaraan Liga kedua itu nyata lebih manis kerana mampu mempertahankan kejuaraan buat musim yang kedua berturut-turut.
Hampir 10,000 penyokong JDT berada di Stadium Tan Sri Hasan Yunus di Lakin untuk meraihkan kejayaan Harimau Selatan menjulang Piala Liga Super 2015. Turut sama dalam perayaan itu ialah penaung diraja PBNJ Tunku Ismail Sultan Ibrahim yang mengucapkan terima kasih kepada keseluruhan barisan pemain, jurulatih, staf dan penyokong JDT di sebalik kejayaan musim ini. Terdahulu, para pemain dan staf JDT diarak mengelilingi sekitar Johor Bahru menaiki bas bermula dari Plaza Tol Skudai. Perarakan bermula kira-kira pukul 7.30 malam sebelum tiba di perkarangan stadium pada pukul 9.30 malam. Tunku Ismail turut berkenan turun ke padang bersama pemain-pemain untuk menjulang Piala Liga Super. JDT dijulang sebagai juara dua musim berturut-turut mengatasi Pahang selepas merekod 46 mata dalam kempen musim ini. Apapun, tahniah sekali lagi diucapkan kepada pasukan JDT. Selepas muncul pasukan keempat terbaik dalam Liga Super, Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT pula akan mengekalkan khidmat jurulatih sementara Ahmad Yusof untuk saingan Piala Malaysia bulan depan. Presiden PBSNT Datuk Wan Ahmad Nizam Wan Abdul Hamid berkata, keputusan mengekalkan Ahmad Yusof berdasarkan kepada prestasi jurulatih berasal dari Pulau Pinang itu dalam 6 perlawanan terakhir Liga Super. Datuk Wan Ahmad Nizam turut berpuas hati dengan prestasi yang ditunjukkan para pemain yang melakar 6 kemenangan sepanjang di bawah kendalian Ahmad Yusof. Wan Ahmad Nizam menambah khidmat Ahmad Yusof diperlukan untuk persiapan menghadapi saingan Piala Malaysia musim ini. Perkenaan coach ini bukan keputusan saya. Dia keputusan jawatankuasa pertandingan dan jawatankuasa pengurusan. Mungkin akan kita lihatlah jika kecapaian ini berterusan. Dan saya tidak nampak sebarang permasalahan setelah Haji Ahmad Yusof mengambil tapuk sebagai jurulatih. Mungkin ada kemungkinan besar kita akan naikkan sebagai ketua jurulatih. Persiapan sang penyu untuk menghadapi saingan Piala Malaysia sedikit terganggu apabila kecederaan melanda beberapa pemain utama. Namun Datuk Wan Ahmad Nizam tetap yakin dan meletakkan sasaran PBSNT untuk menjulang Piala Malaysia sebagai hadiah kepada kerajaan negeri yang telah banyak memberikan sokongan dan bantuan kepada sang penyu. Datuk Wan Ahmad Nizam ditemui selepas majlis penutup mini convention Belia Kemaman di Resort World Kijal. Baiklah, Nasional 8 edisi 24 Ogos berakhir di sini. Teruskan bersama TV1, ikuti Best 5-10 selepas ini bersama Syuhaida Arifin. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Teruskan, Syuhaida.